Okay, kita order. Kita dekat. 6 doses. Jom kita sama-sama makan 6 dos ni. 6 dos dekat. Meat Bali. Ni dia. Tadi order. Ini semua peri-peri semua ni. Sama-sama makan 6 dos. Dia pun cantik. But chicken butterfly. Ni apa tadi? Yang saya punya not so bread. Lemon and herb. Ni my pickle apa tak? Okay. Jom Nandos.